Pengusaha SME disaran tidak menaikkan harga jualan dengan sewenang-wenangnya meskipun berdepan situasi ketidaktentuan ekonomi. Presiden Dewan Perniagaan Digital Malaysia, Chris Daniel Wong berkata, pengusaha SME harus berkorban mengurangkan margin keuntungan dalam usaha untuk membantu pengguna. Harga itu kita perlu kekalkan dan jangan naikkan terlampau banyak. Jadi ini bermaksud kita mengurangkan margin keuntungan supaya kita boleh membantu keluarga Malaysia secara langsung. Jadi apabila masa sesuai, barulah kita menaikkan harga sedemikian. Itu yang apa para PKMS boleh buat pada masa sedemikian. Tidak menaikkan harga sewenang-wenangnya tetapi mengekalkan harga pada paras sekarang walaupun pada margin keuntungan yang kecil supaya kita boleh membantu keluarga Malaysia.